Good morning, sir. Good morning, sir. What the hell? Lagi orang kah sampo tanah sampo joi. Mana kah abot? Mana abot? Right. Toto toto next oh. Baru misi atau apa yang kah kau? Video banyak aku. Jika lo take tu akan bin. Sir, good morning. Dorong nakalabutan atong mga bisita, mga Iloilo, Bacolod, Rojas, Calibo, Calibo, Boracay. Boracay, sir.